Ya, kembali lagi di Litar Lumber 115 CP115. Mari kita lihat perlombaan ini yang berlaku di antara Muhammad Syariuzi. Persaingan singkat 4 teratas di tempat keempat Muhammad Syariuzi, di tempat ketiga Gaban, di tempat kedua dan Gabit. Ya, dan di tempat pertama siapakah yang menuju, menoleh ke belakang Gaban? Adakah Syariuzi cuba mereka terdapat? Namun Gabit selesa di kedudukan kedua. Di kedudukan kedua hampir di selekoh yang pertama dan merapatkan kedudukan dengan Hafiz Syahrin. Adakah tidak? Tidak sama sekali, kerana Hafiz Syahrin telah mengekalkan dan mengukuhkan kedudukan beliau di perlombaan CP115 pada kali ini dan mendapat petak yang pertama. Siapakah memintas dahulu di petak yang terakhir? Dan itu dia Hafiz Syahrin. Hafiz Syahrin berjaya mengekalkan kejuaraan pada kategori CP115 Stadium Batu Kawan. Dan kita kembali lagi. Yeah!